Baik, seterusnya khairinya adalah kereta berhias daripada Perbadanan Menteri Besar Kedah. Baik, simbolik keris di bahagian hadapan kereta berhias merupakan lambang kekuasaan dan pemerintahan Sultan Negeri Kedah. Di sisi kereta berhias ini terdapat simbolik balai besar di mana simbolik ini mengingatkan kita kepada beberapa sultan yang pernah memerintah Negeri Kedah ditabalkan di sini. Simbolik litar lumba dan simbolik orang berpakaian baju lumba pula melambangkan di mana kemajuan dalam bidang kemasyarakatan dan pembangunan di Negeri Kedah diusahakan dan dimajukan oleh Perbadanan Menteri Besar Kedah. Tidak menampilkan elemen pemakaian dan suku-suku kaum terutama sekali di Sabah, Sarawak, Sarawak. Saksi dan persembahan dari MPI. Kereta berhias daripada MBI Perbadanan Menteri Besar Kedah Rahman. Cuma batik tak tahu tuanku di belakang tu nak kata basikal lajak ke motosikal lajak. Batik tak tahu bila nak launching, bila nak dilancarkan. Menariknya untuk adik-adik kita yang menggemari basikal lajak, tengok di belakang kenderaan atau kereta berhias MBI ada kat belakang tu. Itu yang menamakan serinya lagi kereta berhias MBI pada malam ni tuanku. Apapun, terima kasih kepada MBI.